What's up guys? Hari ni aku nak promote satu produk ni yang dikeluarkan oleh Percik Station. Siapa peminat-peminat kambing Percik, korang boleh try di Percik Station. Korang nak jadi ejen pun boleh. Cuma korang kena contact owner Percik Station. Dan apa kata kita tengok komen-komen daripada peminat-peminat kambing di Percik Station. Check it out. Kambing Station is back ah. Yang ditunggu-tunggu. Okay, pasal kambing Percik. Produk terbaru keluaran anak muda. Hari ni Long nak bagi review sikit pasal Percik Station punya kambing frozen. Berkenaan kambing Percik yang dikeluarkan oleh Percik Station. Kambing ni ha cap ha. Tahun dulu masa Bro Awi ada buka kedai, aku ada datang sekali, rasa dia punya kambing memang best. Kambing dia memang terbaik bro. Memang terbaik. Tapi masa first kita makan tu, first bite tu dah gila dah bro. Sebab apa? Dia punya kambing dia punya juicy dia tu. Juicy dia, dia punya marinade dia, spice dia memang lain beda lain lah. Kambing dia memang terbaik lah. Rasa dia memang terbaik. Lain daripada lain. Porap eh, rasa daging eh lembut. Kena daging Percik dia lembut. Dia punya rempah padu tu. Rempah dia memang mantap. Dia ada macam-macam flavor dia, rasa dia yang unik. Yang mana korang kena try, korang kena cuba daging kambing daripada Percik Station. Dia punya kambing lain daripada lain, tak tahu apa dia buat. Station punya produk memang terbaik. Try dulu bro, baru tahu. Kita jadi agent terus. Yang korang yang belum rasa lagi tu, try rasa dulu. Harga mampu bilik, rasa pun memang terbaik. Memang terbaik, betul. Kami Percik dia terbaik. Dah tak sabar ni nak datang Senun ni. All the best bro, all the best. Salut Percik Station.